Salam sejahtera, murid-murid. Saya Cikgu Sumalata, Sumalata, dari SK Pendidikan Khas Selangor. Murid-murid sihat. Cikgu harap semua murid berada dalam keadaan yang baik dan bersemangat untuk belajar. Hari ini, cikgu akan mengajar sains tahun 4 yang bertajuk organ pernafasan manusia. Sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, pastikan murid-murid memakai alat bantu dengar ABD dan buku KTBM ada bersama kamu. Pastikan ABD anda dalam keadaan yang baik dan tengok bateri mesti okey. Cikgu juga mahu kamu sediakan pensel dan kertas bersama kamu. Untuk pembelajaran kita pada hari ini, murid-murid akan 1. Mengenal organ dalam proses pernafasan. 2. Menjelaskan proses pernafasan, iaitu laluan udara keluar masuk peparu. Hari ini, murid-murid akan mempelajari 6 kosakata yang penting, iaitu 1. Organ. 2. Nafas. 3. Hidung. 4. Trakea. 5. Peparu. 6. Udara. Kita ulang semula kosakata tadi. 1. Organ. O-R-G-A-N. 2. Nafas. N-A-F-A-S. 3. Hidung. H-I-D-U-N-G. 4. Trakea. T-R-A-K-E-A. 5. Peparu. P-E-P-A-R-U. Dan yang 6, udara. U-D-A-R-A. Baiklah, murid-murid. Sebelum kita teruskan pembelajaran kita, jom mari ikut cikgu bersenam jari. Sedia. Mula-mula genggam jari semua jari begini. Kita ulang 3 kali. Kemudian kita gerakkan ibu jari. Ulang 3 kali. Awak boleh buat sendiri. Dan yang akhir sekali ialah gerakkan jari-jari yang lain. Ulang
3 kali. Okey, murid-murid boleh ulang 3 kali senaman jari tadi. Okey, mudah kan? Sekarang murid-murid tengok apa yang cikgu buat. Baiklah, murid-murid. Siapa yang tahu apa yang cikgu buat tadi? Siapa tahu? Ya, betul. Cikgu menarik dan menghembus nafas. Cuba murid-murid ikut cikgu. Murid-murid boleh berdiri tegak dan buat bersama. Pertama, kamu menarik nafas. Kedua, menghembus nafas. Awak boleh ulang 3 kali aktiviti ini. Murid-murid, apakah yang ditunjukkan di dalam gambar di sebelah? Cuba kamu fikir apa yang ditunjukkan. Betul jawapan kamu semua. Ini ialah organ pernafasan manusia. Organ pernafasan manusia mempunyai 1. Hidung. 2. Trakea. 3. Peparu. Murid-murid, siapa yang tahu maksud pernafasan manusia? Cikgu tahu mesti ada murid-murid yang tahu. Ya, Shuanish, betul jawapan kamu. Baiklah, murid-murid. Pernafasan bermaksud manusia menyedut udara masuk ke dalam peparu dan menghembus semula udara keluar dari peparu. Cikgu ulang. Pernafasan bermaksud manusia menyedut udara masuk ke dalam peparu dan menghembus semula udara keluar dari peparu. Faham? Soalan seterusnya. Siapa tahu mengapa pernafasan penting untuk manusia? Ya, manusia perlu bernafas untuk hidup. Kamu juga mesti ingat cara manusia bernafas berbeza dengan haiwan.
perkataan yang penting untuk murid-murid ingat ialah, semula cikgu akan mengeja. Satu, hidung. H-I-D-U-N-G. Kedua, trakea. T-R-A-K-E-A. Ketiga, peparu. P-E-P-A-R-U. Murid-murid, apakah proses yang ada dalam pernafasan manusia? Cuba fikir. Pernafasan manusia mesti ada proses, satu, menarik nafas, dan kedua, menghembus nafas. Sekarang, murid-murid, cuba lihat gambar di sebelah. Ini ialah gambar semasa menarik nafas. Udara akan masuk melalui hidung ke trakea dan masuk ke peparu. Gambar di sebelah ini ialah gambar semasa menghembus nafas. Udara akan keluar dari peparu ke trakea dan keluar dari hidung. Murid-murid, kamu boleh melihat video di sebelah. Pernafasan manusia. Organ pernafasan manusia terbahagi kepada tiga, iaitu hidung, trakea dan peparu. Di manakah organ-organ ini berada? Ini adalah hidung dan trakea. Akhir sekali adalah peparu. Seterusnya, mari kita lihat proses pernafasan manusia semasa menarik dan menghembus nafas. Kita akan lihat melalui laluan udara. Semasa menarik nafas, udara akan melalui hidung, turun ke trakea dan akhir sekali ke peparu. Manakala semasa menghembus nafas, udara melalui peparu, ke trakea dan akhir sekali ke hidung. Akhir sekali, mari kita lihat pertukaran gas. Terdapat dua gas yang perlu diketahui, iaitu oksigen dan karbon dioksida. Semasa menarik nafas, udara yang disedut masuk mengandungi lebih oksigen berbanding dengan udara yang dihembus keluar.
oksigen akan masuk ke dalam peparu. Semasa menghembus nafas pula, karbon dioksida dibawa keluar dari peparu. Udara yang dihembus keluar mengandungi lebih karbon dioksida berbanding udara yang disedut masuk. Ha! Nak tahu lebih lanjut tentang cikgu Zul? Follow di sini. Tahukah kamu semasa kamu bernafas, jumlah udara yang disedut dan dihembus keluar berbeza. Gas yang masuk ialah gas oksigen dan gas yang keluar ialah gas karbon dioksida. Murid-murid boleh melihat gambar di sebelah. Semasa kita menarik nafas, udara yang masuk akan ada lebih oksigen. Kita eja oksigen. O, K, S, I, G, E, N. Gambar di sebelah pula menunjukkan udara yang keluar ada lebih karbon dioksida. Kita eja karbon dioksida. K A R B O N D I O K S I D A. Baiklah, mari ikut apa yang saya buat. Pertama, letak tangan murid-murid di atas dada. Cuba murid-murid buat sama dengan cikgu. Apakah yang dapat kamu rasakan pada dada kamu? Okay. Baiklah. Mari kita lihat gambar di sebelah. Apabila udara masuk, dada akan menaik. Murid-murid nampak? Apabila udara keluar, dada akan menurun. Sekarang, murid-murid, cikgu ulang semula. Apabila udara masuk, dada akan menaik. Apabila udara keluar, dada akan menurun. Murid-murid, kamu masih ingat laluan udara semasa kita menarik nafas dan menghembus nafas? Cuba kita ingat semula. Kamu boleh menggunakan pensel dan kertas
untuk melukis gambar hidung, trakea dan paru-paru. Cikgu mahu kamu menulis jawapan. Baiklah, sekarang cikgu akan beri kamu masa untuk menjawab. Cikgu pasti kamu sudah tahu jawapan. Sekarang, mari kita tengok jawapan yang betul. Laluan semasa menarik nafas ialah hidung ke trakea, kemudian ke peparu. Cikgu ulang semula. Laluan semasa menarik nafas ialah hidung, trakea dan peparu. Baiklah, sekarang laluan semasa menghembus nafas, peparu, trakea ke hidung. Cikgu ulang semula. Laluan semasa menghembus nafas, peparu, trakea dan hidung. Murid-murid, sekarang cikgu tahu kamu semua sudah faham tentang apa itu organ pernafasan manusia. Dan murid-murid juga tahu laluan udara semasa kita menarik dan menghembus nafas. Cikgu mahu menguji murid-murid semula tentang apa yang telah kita belajar tadi. Baiklah, gambar di sebelah menunjukkan organ pernafasan manusia. Murid-murid boleh memilih jawapan yang betul. Cikgu akan berikan masa untuk kamu berfikir dan mencari jawapan yang betul. Kamu juga boleh bertanya dengan ibu bapa kamu. Ya, mari kita lihat jawapan yang betul sekarang. Soalan seterusnya. Murid-murid, susun organ laluan udara semasa menghembus nafas. Baiklah, cikgu pasti kamu tahu jawapannya. Cikgu beri kamu masa untuk kamu menjawab di atas kertas kamu. Ya, ini ialah jawapan yang betul. Mudah kan? Cikgu tahu murid-murid sudah faham dan tahu jawapan. Laluan udara semasa menghembus nafas ialah dari peparu ke trakea ke hidung. Cikgu ulang semula. Laluan udara
semasa menghembus nafas ialah dari peparu ke trakea ke hidung. Dengan ini berakhirlah kelas kita hari ini dan jumpa lagi pada masa akan datang. Terima kasih dan bye.